Okay, so dalam video ni kita akan tengok perbezaan, persamaan dan perbezaan lah untuk teleskop dan juga mikroskop. Okay, kalau pertama sekali kita tengok persamaan dia lah Okay, kalau nak senang tengok persamaan dia dulu. So, kita ada teleskop. Teleskop dan mikroskop ni kalau perasan dua-dua kanta dia, nampak tak? Dua-dua kanta dia pakai jenis apa? Both of the lenses, they actually use convex ataupun kanta cembuk. Okey, dua-duanya menggunakan kanta cembung ataupun two convex lens. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, image akhir. Okey, cerita dia macam ni. Disebabkan dia ada dua kanta, Okey, disebabkan dia ada dua kanta, they have two lenses. Dia akan ada dua image. Okey, so maksudnya kita ada objek dulu. Objek tu macam biasa lah. Kan biasa kita ada objek, lepas ada image. Itu je. Tapi disebabkan dia ada dua lens, apa yang berlaku adalah objek ni akan hasilkan image pertama. Lepas tu image pertama ni akan jadi objek juga. Okey dia akan ada dua role. So dia akan jadi objek untuk kanta mata ni. Lepas tu dia akan hasilkan image akhir iaitu image kedua. Jadi sekarang ni ciri-ciri image akhir berbanding objek. Final image punya karakteristik compact to objek adalah maya songsang dan dibesarkan untuk dua-dua. Okey virtual, inverted dan magnified. Mungkin ada yang akan tanya sebab awal-awal cikgu -awal ajar Maya confirm tegak. Kan? Upright confirm virtual. Tapi ini adalah situasi di mana kita ada satu lens sahaja. Satu kanta sahaja. Jadi dalam ni kan kita ada dua kanta. Ha, jadi benda tu dah tak boleh pakai. Ha, jadi cara nak hafal tu tak boleh pakai untuk ni. Jadi ingat je dia maya sungsan dan dibesarkan. Okay, jadi sekarang ni uh, maksudnya macam contoh tengok kat sini ni objek kita ni image kita Jadi kalau tengok dia dibesarkan magnified kan Lepas tu suatu, satu ke atas satu ke bawah So dia adalah ah ha, Tapi dia adalah maya Okay dia adalah virtual Sama juga dekat sini Okay so, uh, dia dibesarkan sungsang dan juga maya lah Alright so itu adalah dia punya persamaan Okay sekarang kita tengok satu-satu uh, Dia panjang sikit lah video ni eh Alright so dekat sini tengok satu-satu Dia punya ciri-ciri untuk Uh, perbezaan dia teleskop dan juga mikroskop ni Okay so first sekali adalah kuasa gantar So untuk pengetahuan korang kuasa gantar ni Okay kalau tengok dekat sini kan uh, Biasanya cikgu bagi tau siap-siap Kuasa gantar ni kalau kuasa dia tinggi High power biasanya untuk besarkan image tu Okay magnify sesuatu Bila korang nak magnify biasanya power dia adalah besar Ni cara nak ingat lah jadi kalaulah nak tengok benda yang jauh, kalau kita nak tengok benda yang jauh biasanya kita pakai kuasa yang rendah. Okay. So dalam teleskop, apa tujuan teleskop? Apa guna teleskop? Okay. Guna teleskop adalah untuk tengok benda yang jauh. Okay. Sekarang kita tengok ada dua kanta kan? Okay. Kenalkan dulu kanta. First kita ada bintang kat sini sebagai objek. Yelah kan? Uh, apa teleskop kita guna untuk buat apa? Untuk tengok bintang. Ha, bintang jauh. So ini objek. So lens yang dekat dengan objek kita panggil kanta objek ataupun objektif lens. Okay, ini mata kita. So kanta yang dekat dengan mata kanta mata ataupun eye pis. Sama je dekat sini. Contoh mikroskop apa fungsi dia? Nak tengok benda yang kecil kan? Mikroorganisma. So ni objek kita. So lens yang betul-betul sebelah objek adalah kanta objek ataupun objective lens. Lens yang duduk sebelah mata nama dia adalah kanta mata ataupun eyepiece. Okey. Jadi sekarang ni again teleskop tujuan dia nak tengok benda yang jauh. Jadi kanta yang nak digunakan untuk tengok objek yang jauh tu mestilah kuasa dia rendah ataupun low. Sebab tadi kita dah kata kalau nak tengok benda jauh, kuasa dia kena rendah. Tapi kalau korang perasan, benda yang jauh tu bintang lah. Bintang besar ke kecil? Ah ha, bintang besar kan? Tapi bila dia dah masuk dalam objektif lens, dia akan hasilkan imej yang lebih kecil. Okay, dia akan hasilkan imej yang lebih kecil. Tapi kita nak imej tu besar balik. We want the image to become bigger. Jadi apa yang kita buat adalah kanta tadi, kanta objek memang kuasa dia rendah untuk tengok benda jauh tapi nak besarkan image ni kan ni kecil nak jadikan dia image yang besar. Okay, image yang besar balik kita akan guna kanta mata yang berkuasa tinggi. We use high power eyepiece to magnify the first image tadi untuk jadi second image yang lebih besar. Sama macam mikroskop tapi mikroskop ni mula-mula objek dia sangat kecil. Daripada kecil Image pertama jadi besar sikit. Nampak? Daripada kecil jadi besar. So, kita magnify. Kita besarkan. So, tadi kita kata kalau magnify atau besarkan, pantang kena kuasa apa? Tinggi ke rendah? Kena kuasa tinggi. Dah dapat image yang besar ni. Nak lagi besar. Maksudnya dia lalu eyepiece ni dia nak lagi besar. So, kalau nak lagi besar, kuasa dia masih tinggi lah. Jadi, point dia untuk mikroskop dua-duanya adalah kuasa tinggi. Both objective lens and eyepiece have high power. Ha, sebab dua-duanya digunakan untuk besarkan image. Okay, so itu adalah perbezaan yang pertama. Banyak lagi perbezaan ni korang kena sabar. Tapi kan cik cakap korang kena kalau korang ingat gambar dia, dia akan jauh lebih senang. Right? Anyway, panjang fokus pula. Okay, first sekali adalah kita kena ingat F tu panjang fokus. Panjang fokus adalah F. Tapi kalau tengok kat sini ada f dan f Apa benda pula f dan f tu? Okay, ingat balik bila kita ada lens, kita akan ada focal point. Kan? Kita ada focal point. Jadi jarak dia focal length. Jarak antara lens dengan focal point tu adalah focal length. Okey, sekarang ni kenapa ada FO dan FE? Sebab kita ada dua lens. So, benda ni kanta objek, nama dia objective lens. Jadi, ini adalah dia punya titik fokus, okey, focal point untuk lens tu. So, kita pakai dia FO sebab O tu mewakili objek. Jadi, kanta ni FO dia, Okay, FO dia adalah dekat sini. Jadi jarak antara FO ni sampai lah ke sini. Adalah FO. Okey, yang ni pula eyepiece. So eyepiece ni jarak dia adalah FE lah. Nampak tak? Dia tak susah pun. F tu panjang fokus. So kalau lens tu adalah O, so FO lah macam tu. So FO dengan FE. Jadi kalau tengok dekat teleskop ni, FO dengan FE siapa lagi panjang? FO lagi panjang sebab itulah kita kata FO lagi besar daripada FE. Okey, mikroskop pula kita tengok dekat sini ni adalah kita punya FO. Ini pula kita punya FE. Faham macam mana? Ah, ha, jadi FO lagi pendek daripada FE. Nanti mungkin ada yang akan tanya, okey cikgu macam mana kalau kita buat terbalik? Terbalik maksudnya FO untuk teleskop kita buat lagi pendek. Bukan untuk ni je lah semua benda. Semua ciri-ciri ni memang dah sesuai untuk teleskop dan sesuai untuk mikroskop. So kalau korang cuba tukar, dia dah tak boleh berfungsi seperti teleskop dan mikroskop pada pelarasan normal. Okay, nak adjust, adjust lah. Tapi dia dah tak jadilah. Ha, macam tu lebih kurang. Okay, so ini adalah ciri-ciri asas dia. Okay, kita tengok yang seterusnya. Yang seterusnya adalah jarak antara kanta. Okay, distance between lenses. Okay, so cerita dia macam ni. Ini adalah FO. Kan? Okay. Ini adalah FT. Katakanlah FO cikgu cakap 5 cm. Katakanlah FT 3 cm. Okey. Pasuk antara sini dengan sini adalah 8. Okey boleh tak cikgu kata 5 tambah 3 sama dengan 8. Betul lah kan? Jadi sekarang ni 8 ni adalah D tadi. Jarak antara dua kan tak? FO kita adalah 5. FE kita adalah 3. So betul lah 5 tambah 3 dapat 8. Jadi untuk dapatkan teleskop pada yang berfungsi dengan normal pada, uh, Berfungsi dengan baik pada pelarasan normal Kita perlukan F4 dan f tu bila tambah jarak dia sama dengan D Okay lepas tu sebab dalam exam kan Soalan memang akan tanya direct tau Dia akan tanya okay yang mana betul untuk teleskop So dia akan letak lah D F4 plus F2 D lagi besar D lagi kecil So korang pilih lah yang betul Okay dia memang banyak nak kena ingat Dia bukan macam nak faham sangat pun dia banyak kena ingat Tapi gambar tu kalau faham memang sangat mudah Anyway tengok FO ni pula So katakanlah FO ni adalah 3 cm pula Kan sebab dia lagi pendek So ni yang 5 cm Okay jadi sekarang ni 5 tambah 3 okey ni adalah 5 tadi Okay sorry ni adalah 3 tadi Ni adalah 5 tadi Bila tambah dapat 8 kan Dapat 8 Tapi boleh tak cikgu cakap jarak ni 8 juga Boleh tak cikgu kata 8 tak boleh. Kenapa? Sebab D ni mesti lebih besar daripada 8. So D ni mesti lebih besar daripada FO tambah FE. Sebab apa? Sebab ada space kat tengah ni. Okay so sekali lagi point dia adalah FO tambah FE sahaja dapat 8. Mana datang 8 cikgulah. cikgu lah. Cikgu rekrekan lah nombor dia 5 dengan 3 ni. Okay. Tapi jarak antara dua gantah ni memang lebih besar daripada tu. Ha, jadi sebab tu lah D lebih besar daripada FO tambah FE untuk mikroskop. Okay. Alright, jom kita tengok yang seterusnya. Okay, yang seterusnya ni adalah jarak objek. Ha, ini sebenarnya patut awal-awal tadi, senang. Jarak objek di infinity. Apa maksud dia? Infinity tu maksudnya jauh. Kiranya dalam cerita kanta peralatan optik semua ni, merujuk kepada garisan cahaya yang sangat jauh sampai tak muat nak lukis dalam rajah. Macam contoh kat sini, ni objek kan? Muat tak nak lukis kat sini? Muat. So dia bukan infinity lah, dia dekat. Ha, macam tu. So infinity tu sangatlah jauh sampai tak muat sebab ni kan tak bintang luar daripada skrin so tak muat. Jadi cara kita lukis adalah macam ni. Ni cara kita nak lukis untuk menunjukkan bahawa dia adalah berada di infinity. Okay so teleskop infinity sebab sangat jauh tu je lah. Tapi untuk mikroskop kena letak antara F dengan 2F. Okay apa maksud benda ni? Maksud dia, okay tengok eh ni adalah objek tau. So ni adalah jarak objek U. U adalah jarak objek f adalah panjang fokus. Okay. 2F adalah yang ni lah. 2 kali ganda F. So kalau korang tengok U dengan F siapa lagi besar? U lagi besar daripada F. Okay. So macam itulah. Lepas tu U dengan 2F macam mana? U lagi kecil dari 2F. So bila kita gabung macam ni lah. Okay. So U kena lebih besar daripada F tapi kurang daripada 2F. Okay. Lepas tu Uh, sifat imej pertama, okey, ngah. Kan? Tadi kita kata, benda ni dia ada dua kanta, tau? So maksudnya kita ada objek, kita ada objek. Objek ni akan lalu kanta pertama, which is kanta objektif, objektif lens, okey? Objek ni akan lalu kanta pertama, so dia akan hasilkan imej pertama. Maksudnya bila setiap kali objek lalu kanta dia akan hasilkan imej. So ini adalah kanta pertama, so imej pertama. Tapi kita ada kanta kedua. Kanta kedua ni adalah eyepiece. So bila image pertama tadi lalu maksudnya dia pada waktu ni dia akan jadi objek juga untuk Ibis dia akan hasilkan image nombor 2. Jadi dalam soalan ni kita tengah cakap pasal image pertama berbanding objek ni adalah image pertama. So kalau tengok ni adalah objek kita walaupun dia jauh tapi katakanlah macam ni. Ah, ha, dia sangat jauh sebenarnya salah ni kan tapi tak takpelah kita lukis macam ni nak bagi nampak. So kita boleh nampak dia adalah nyata, songsang dan dikecilkan sebab kita hanya tengok imej nombor satu sahaja. Sebab imej nombor dua sama untuk dua-dua. Ha, kita tengok imej nombor satu, nyata songsang dan dikecilkan. Tapi kat sini ni objek kita. Okay, ni imej kita. So dia adalah nyata, songsang dan dibesarkan. Real, inverted dan magnified. Sebab kita compact to objek. Ha, ni hati-hatilah sebab soalan tengah cakap bandingkan dengan objek. Macam tu. Okay. Alright, yang seterusnya apa lagi ciri-ciri yang ada? Kita tengok. Okey, kedudukan imej pertama. Ha. Okey, nampak tak? Ini objek kita tadi. Ini objek kita. Ini imej pertama. So kalau tengok imej pertama ni, dia kan dekat sini tau. Okey, cerita dia macam ni. Kalau korang tengok, semua benda nak duduk kat sini. Okey, untuk teleskop semua benda nak duduk kat sini. Maksudnya, contoh eh, katakanlah ini adalah kita punya objective lens. Ini adalah kita punya FO. Okey, Lepas tu kita ada eyepiece. Ni eyepiece kita. Lepas tu eyepiece ni pun ada kita punya FE. Kan? Okay. Jadi sekarang ni ceritanya adalah diorang ni punya lah bila kita nak set up, bila kita nak set up teleskop tu kita kena make sure diorang ha, overlap macam ni. Nampak? FO dan FE tu kena duduk dekat tempat yang sama kat sini. So maksudnya dekat titik ini ada tiga benda yang duduk situ. FO pun dekat situ, FE pun duduk situ, image pertama pun duduk situ. So itu maksudnya pada titik fokus kedua-dua gantar. On focal point of both lenses. Okay. Tapi untuk mikroskop pula, dia duduk antara titik fokus dan pusat optik kantar mata. Focal point and optical center of eyepiece. Sebab, okay, ini adalah optical center of eyepiece. Center lah kan sebab eyepiece. So IP ni dia ada FP dia sendiri. So FP dia kat sini, FP dia kat sini. Kalau perasan image dia duduk kat sini. So itu maksud ayat ni. Dia sedang duduk antara titik ini, titik fokus IP tu, titik fokus kanta mata, focal point of IP dan optical center of eyepiece. Pusat optik kanta mata. So dia duduk dekat situ. Okay. So itu adalah kedudukan image pertama. Sekarang kita tengok kedudukan image akhir pula. So kalau perasan dekat sini garisan dia adalah selari lagi imej kedua dia. So ingat kalau selari maksudnya infinity. Again, apa maksud infinity? Infinity tu maksudnya imej tu terbentuk terlampau jauh. Macam contoh dekat sini kita masih boleh lukis. Kita masih boleh lukis imejnya di sini. Tapi yang ni kata kalau cikgu sambung putus-putus sekalipun, pakailah kita majung sekalipun, dia memang takkan bertemu dia memang tak akan bertemu jadi kita panggil dia sebagai infinity jauh sangatlah tapi nampak saintifik sikit kita guna perkataan infinity okey tapi mikroskop dia kira dekat dengan mata korang jangan keliru pula korang jangan macam cikgu tapi ni image dia dekat je salah ni sebab tak muat ni okey ni kita habiskan dekat CD ni ni sini tapi sebenarnya dia lagi kita boleh tambah Extend lagi. Tapi dia memang tak akan bertemu. So dia infinity. Tapi yang ni dia bertemu dekat sini. So nampak tak? Dia kira dekatlah dengan mata. Okey. So itu adalah dia punya cerita tentang uh, dari segi kedudukan. Image pertama dan image akhir untuk teleskop dan mikroskop. Okey. Dan last sekali adalah pembesaran. So untuk pembesaran ni ceritanya adalah kalau teleskop formula dia adalah FO bahagi dengan FE. Di mana ini adalah FO. Ini adalah FE. Okay, kalau mikroskop pula, pembesaran linear dia adalah MO kali ME. Pembesaran dia adalah MO kali ME. Magnification dia MO kali ME. Salahnya, bukan salah lah nak bagi tahu. M ni, okay, M ni dia bukan dapat terus. M ni kita kena cari dulu pakai V per U ataupun pakai HI over HO macam kita belajar dalam 6 point berapa? 6 eh. Ha, ni. Okay. So maksudnya mikroskop ni panjang sikit. Maksudnya tak ada terus value M ni kita kena cari dulu. Tapi kalau teleskop senanglah FO bahagi F. Okay. Tapi boleh je kita cuba tengok contoh soalan untuk pengiraan. Tapi pengiraan pembesaran tu uh, nantilah kita akan tengok. Okay. So buat masa ni Okay, habis dulu. Ini adalah apa yang korang kena tahu pasal perbezaan. Okay, jadi sekarang ni jap alang-alang. Uh, oh taklah. Dalam uh, korang akan tengok dalam video seterusnya contoh soalan. Okay, contoh soalan yang boleh ditanya tentang teleskop dengan mikroskop. Okay. Alright, termasuklah cara nak kira. Jadi yang ni korang akan tengok dalam video seterusnya. Okay, sebab cikgu rasa video yang ni pun dah panjang juga. Okay, so itu sahajalah ceritanya berkenaan dengan perbandingan Okay, kita belajar dua persamaan teleskop dan mikroskop. Lepas tu kita belajar banyaklah perbezaan. Jadi soalan dia agak direct lah kalau dalam exam. Tapi tak apa, itu kita akan tengok dalam video seterusnya. So untuk video kali ni itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.